Salam sejahtera Malaysia, denyutan di suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana anda terus bersama channel ini. Bagi yang sudah tekan butang subscribe, terima kasih diucapkan. Bagi anda yang belum tekan butang subscribe, sila tekan butang subscribe untuk terus mendapatkan berita terbaru daripada channel ini. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Berita terkini hari ini. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan pimpinan UMNO. Saya memanggil tuan-tuan dan puan-puan pihak media bahawa saya ingin memaklumkan beberapa perkara mutakhir dan perkembangan ikuran daripada perkembangan politik semasa negeri Sabah, di mana mungkin pihak media juga telah melihat beberapa perkara yang berlaku yang seharusnya tidak berlaku. Dan sebentar tadi UMNO negeri Sabah telah bermesyuarat dengan adun-adun kita, dengan semua pimpinan di negeri Sabah, dan dengan itu kita membuat beberapa keputusan. Pertama, kita melihat penubuhan kerajaan negeri Sabah selepas PRN yang lalu, di mana telah diwujudkan satu mufakat di antara BN, Sabah dan juga Perikatan Nasional untuk membentuk sebuah kerajaan negeri bersama dengan PBS, STAR dan Parti Maju Sabah SAP. Dan persamaan politik itu antara lain menyebut ahli Dewan Undangan Negeri Barisan Nasional akan memberi dan sokongan kepercayaan kepada Datuk Seri Panglima Haji Momado selaku Ketua Menteri Sabah selagi mana pelantikan ahli jawatan menteri serta lantikan pengurusi syarikat milik kerajaan negeri daripada Barisan Nasional seperti termaktub dalam perjanjian persamaan politik. Dan ini jelas di mana Yang Amat Berhormat Haji J telah melanggar persefahaman tersebut, di mana hari ini telah mengeluarkan surat penamatan jawatan Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Salih Salih Keruak selaku pengurusi Khazanah Nasional. Dan juga Yang Berhormat Haji J telah mengugut kita dengan apa ini reshuffle kabinet. Reshuffle kabinet tanpa berbincang, tanpa berunding dan sebagainya. Jadi dengan itu keputusan kami sebulat suara UMNO Barisan Nasional menarik diri dan menarik sokongan kepada Haji J. Muhammad Noor selaku Ketua BPS. Kami sudah hilang kepercayaan, dan selepas Yang Berhormat Datuk Haji J. keluar daripada Bersatu, kami telah berbincang dengan beberapa peguam, dan peguam telah memaklumkan bahawa Yang Berhormat Haji J telah kehilangan lokus standai ataupun tidak ada kelayakan untuk dipilih sebagai Ketua Menteri Negeri Sabah. Jadi dengan ini mengikut artikel Perlembagaan Negeri Sabah 6-3 iaitu Koman, bermakna Koman ini ketua yang mendapat mandat. Kedua dirujuk dengan 6.7 pula. Ketua menteri harus dipilih daripada sebuah parti yang majoriti ketua parti. Dia tidak berparti, dia bernaung di dalam GRS. GRS ini adalah Grand Coalition di antara PBS, STAR, Bersatu, USNO, SEPP. Jadi bermakna Yang Berhormat Haji J telah menipu arwais dengan mengatakan bahawa dia ahli GRS. Jadi oleh kerana penipuan-penipuan ini, kami meminta Yang Amat Mulia Tuan Yang Terutama Negeri Sabah menyemak dan juga memberi memberi pandangan yang secara serius berhubung dengan pelantikan Ketua Menteri Negeri Sabah ini. Dan saya selaku Ketua Parti, Ketua UMNO, Ketua Barisan Nasional memohon kepada penyokong-penyokong dan seluruh rakyat di Sabah agar bertenang, sebab keadaan ini insya Allah kami akan pulihkan dalam sedikit masa lagi. Dan kepada pihak media, saya berharap memainkan peranan secara meluas, bertindak secara adilnya untuk memaklumkan kepada rakyat.
Terima kasih. Ya. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Sekarang ini pukul 1:30 pagi. Baru sebentar tadi, baru selesai sidang media khas daripada Bung Mukhtar Radin, yaitu Ketua UMNO untuk Negeri Sabah. Dan keputusan yang mereka telah ambil, sebulat suara, sah. Saya boleh sahkan bahawa Kerajaan HGG sudah tumbang. Kerana sebulat suara, Bung Mukhtar dan juga semua ADUN Barisan Nasional UMNO di Sabah sah telah menarik diri, menarik sokongan secara rasmi daripada Ketua Menteri Sabah, Dato' Sri Panglima HGG Noor. Kecuali 5 orang yang tidak menyokong tindakan itu. Yang lebih teruk lagi, lebih parah lagi, ialah sekarang ini HGG tidak ada parti. Dan menurut Perlembagaan Negeri Sabah, menurut Bung Mukhtar, HGG secara otomatiknya tidak layak untuk diangkat, dipilih menjadi Ketua Menteri Negeri Sabah. Kerana perlembagaan itu menyebut bahawa HGG ataupun seorang ketua menteri itu haruslah daripada satu parti yang ada cukup majoriti. Malangnya, HGG telah termakan game sendiri rasanya apabila mereka mengakui bahawa mereka bertanding pada pilihan raya umum yang lalu di atas tiket GRS dan bukan tiket Parti Bersatu. Maka dengan itu secara otomatik dan logiknya, mereka tidak berparti sekarang ini. Mereka hanya bernaung di bawah GRS yang bukanlah satu parti. Bukanlah satu individual party. Tetapi itu adalah satu gabungan. Jadi kerana itu, Bung Mukhtar telah mengumumkan secara rasminya bahawa kerajaan ini, kerajaan GRS, kerajaan HGG telah tumbang dan tidak lagi boleh disebut sebagai kerajaan yang berfungsi. Kerana sudah tidak ada lagi sokongan. Segalanya sekarang ini bergantung kepada pengumuman daripada TYT Negeri Sabah. Apakah kedudukan sebenar sekarang siapa yang akan memerintah Negeri Sabah? Persoalan terbesar selepas ini ialah adakah pilihan raya Negeri Sabah akan dilaksanakan ataupun tidak ada pilihan raya Negeri Sabah. Tetapi hanya adalah terus kepada penyerahan SD, penyerahan SD dan akhirnya untuk memilih siapakah Ketua Menteri Sabah. Dengan ini tuan-tuan dan puan-puan, disahkan lebih kurang pukul 12 tengah malam tadi, 11 setengah tengah malam tadi, kerajaan GRS Sabah tumbang. Apabila disahkan, semua wakil rakyat ADUN UMNO mengumumkan menarik sokongan daripada Perikatan Nasional, dan kerana mereka benci dengan penipuan, telah melanggar undang-undang ketetapan syarat
yang telah dipersetujui bersama dengan UMNO dan kerajaan JRS Hajiji. Jadi sekarang ini nampaknya sudah tergantung, tidak ada lagi majoriti. Kita nantikan bersama-sama apa yang akan terjadi. Kita jumpa lagi, bye-bye.